Yang Dior, RM4,000. Okey, tudung. Tudung saya beli dekat Shopee saja. Saya suka beli tudung murah, RM5 lebih. Wah, tudung paling murah. Okey, kita nampak beg. Apa brand dan berapa ringgit? Brand LV, 20 berapa itu sayang? Tak tahu. RM22,000 ke RM21,000 aku dah lupa dah. Okey. Okey. Baju. Baju sejaya saya Shein. Shein. Nah, saya tahu mesti. Shein harga berapa ni? RM39 kot. Wow. Okey. Ni skirt ni. Skirt ni saya dah lupa beli mana Shein. Tapi bukan. Bukan Shein. Saya dah lupa tapi murah je. Dalam 30 lebih jugaklah. RM30 lah. RM30 boleh lah. Okey, seluar. Slipper. Slipper Christian Dior juga harga berapa itu? RM6,000 eh? RM6,000. Okey. So ini adalah total outfit untuk Balestrel. Okey, terima kasih.